Halo semuanya, apa kabar? Kali ini saya buat video nih. Video seram lawak Malaysia. Video film seram lawak Malaysia. Video film seram lawak. Ya, Malaysia. Film seram lawak Malaysia, ya. Ya, saya nak buat video lawak Malaysia, video seram lawak. Ada banyak film seram yang bertemakan lawak, yang gunakan pelawak. Sebab pelawak ni memang pandai berlakon seram. Maksudnya, pandai berlakon jadi penakut. Contohnya macam film Hantu Kat Rimah lah. Film Pontianak Balik Kampung. Maksudnya, Hantu Kat Rimah Balik Kampung. Film Poncong tak apa-apa entah tu. Belum. Banyaklah filem seram bertemakan lawak lah. Macam ni yang ni. Hantu Buangan ke apa, Hantu Pel ke apa ke. Tak tahu lah. Filem-filem seram lawak sekarang ni. Kat Malaysia ni. Ada filem cintaan juga. Tapi saya tak minat filem cinta-cinta ni. Saya cuma minat filem superhero dengan filem aksi je. Yang filem seram pun saya minat juga. Jadi jangan pandang belakang congkak. Ya. Yang tu saya tertanya bila nak buat balik . Yang saya tertanya tentang Hantu Asap ni. Filem Hantu Asap bila nak buat semula. Banyak jugalah filem seram yang bertemakan lawak lah. Hantu Kangkang lah, Hantu Tu lah, Hantu Mi lah, Hantu Ni lah, Hantu Tu lah, Hantu Botol Cicap lah. Ada jugalah pelawak yang dah lama tak berlakon dalam filem. Ya, padahal pelawak tu sehat je. Masih boleh berlakon. Hantu Asap lah, Hantu Tu lah, Hantu Gigi lah, Hantu Jongang lah, Hantu Ring lah, Zombie Kapur Pisang lah, macam-macam ni lah. Macam-macam lah filem seram ni ada. Tapi kadang-kadang ada juga filem seram yang pertimbangkan macam pembunuhan. Kadang-kadang saya tertanya lah, bila orang nak buat filem macam yang macam kat Hollywood tu, macam filem komedi pembunuhan ke apa ke. Macam filem bajet Pennywise ni, saya tak tahu lah siapa yang sesuai mainkan watak Pennywise. Nanti saya buatlah video dia tentang Pennywise tu. Video tentang 10 pelakon yang sesuai main watak Pennywise. Saya ada 10 tapi saya malas nak sebut satu persatu dah selain ni. Nanti saya akan buat video tu, okay? Banyak lagi video-video tentang pelakon ni. Banyaklah filem seram yang pelik-pelik. Ada yang guna pelakon daripada drama, ada yang guna pelakon daripada pelawak cerita pelawak baru. Ya. Ada juga yang guna pelawak yang tak, ada juga yang guna pelawak yang tak pernah berlakon dalam filem. Ya, elok juga ambil pelawak yang tak pernah berlakon dalam filem. Bagi mereka ada kerja sikit. Okey, itu saja saya cakap tentang pelakon yang filem-filem lawak, filem seram lawak Malaysia ni. Ya, banyak dia. Rasa kadang-kadang nak buat video klip, kadang-kadang nak buat filem bukan senang. Kadang-kadang buat bagi seram bukan senang. Kadang-kadang nak ambil pelakon, pelawak bukan senang. Okey, itu sekap sekurang waktu hingga tu. Jangan pertekan pertama subscribe, pertama macam. Kalau anda suka filem seram yang filem lawak, sila saja komen yang bahagian tu.
Kalau ada nak saya buat video tentang filem lain, sila saya cakap. Saya komen tu, hikmat tu. Bye. Dan untuk kamu subscribe, tolong ceng. Bye.